Hasrat kanak-kanak Muhammad Farah 12 tahun yang menghidapi kanser tulang tahap 4 untuk menaiki motosikal Harley Davidson tercapai pada Sabtu. Bapanya Muhammad Fetri Abu 40 tahun berkata, anaknya itu menyuarakan hasratnya untuk menaiki motor berkenaan sebulan yang lalu selepas menontonnya di YouTube. Beliau berkata kepada pemberita selepas pelancaran program kemanusiaan Humanity Charity Ride 2023 di Kuala Lumpur pada Sabtu. Program ini juga mendapat kerjasama daripada Jabatan Pengangkutan Jalan atau JPJ, Angkatan Pertahanan Awam Malaysia atau APM, King's Motorcycle Group dan Media Primum Berhad. Dalam pada itu, pengasas King Motorcycle Group, Azul Hairi Berkhanuddin berkata, pihaknya mengetahui minat Muhammad Farrell yang merupakan pesakit kanser tulang tahap 4 untuk menaiki motosikal Harley Davidson menerusi TikTok. Disebabkan itu, beliau bersama-sama 29 pemilik motosikal Harley Davidson yang lain mahu membawa murid tahun 6 itu beronda sekitar ibu negara pada Sabtu.